Tuan-tuan, pada 21 Mac 2020 diviralkan tentang satu jenazah yang ke-8 berkaitan COVID-19 di Pasir Mas, Kelantan. Almarhum meninggal dunia pada jam 4 petang dan dikebumikan hampir pada waktu subuh, dan mereka viralkan, netizen viralkan mengatakan bahawa staf KKM tak bertanggungjawab. So, mari kita tengok pada kronologi kes. Yang pertamanya kita kena faham, memang ada video yang diviralkan jelas terpampang staf KKM yang duduk dalam kenderaan sambil merokok dalam keadaan yang kita tengok yang mungkin agak lost, tak tahu nak buat apa. Yang pertamanya kita kena faham juga bahawasanya mereka staf KKM ini mungkin dah terlalu letih disebabkan beberapa hari yang dalam keadaan yang kurang rehat. Yang keduanya, kalau kita tengok bagaimana daripada sangat profesional tindakan daripada pengarah kesihatan Malaysia sendiri, daripada Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah, apabila dia seawalnya buat permohonan maaf dan beliau sendiri mengatakan bahawa mungkin ada miscommunication dalam menguruskan SOP jenazah COVID-19 yang mengikut daripada panduan seperti jenazah yang kena kepada Ebola. Maka janganlah pandang pada keseluruhan staf KKM, sebab kalau kita tengok pada kecaman-kecaman daripada netizen, hampir 26,000 share dan juga lebih 10,000 komen, yang mana majoriti yang menunjukkan negatif-negatif perception lah. Janganlah disebabkan kesalahan individu kita menghukum orang ramai. Yang pertamanya, kita berimanlah dengan satu hadis Nabi SAW, semua daripada kita ini melakukan kesilapan, dan sebaik-baik orang yang melakukan kesilapan itu adalah orang yang sesuai bertaubat kepada Allah SWT. Maka staf KKM juga tak berkecuali daripada orang yang mungkin pernah melakukan kesilapan. Maka dalam hadis Nabi yang lain juga, sebab tu Nabi sebut, Nabi kata apa? Orang yang cerdik pandai, mereka akan banyak muhasabah diri. Hari ni kita netizen ni kira hentam orang, hentam jemaah tabligh, kita hentam KKM, kita hentam Perdana Menteri, habis semua kalau mak nenek kita hentam. Tuan-tuan, seolah-olah macam kita ni tak pernah buat silap. Tuan-tuan jangan terlupa, mata kita banyak melihat benda yang haram, mulut kita banyak bercakap benda yang haram, telinga kita banyak mendengar perkataan yang haram. Maka sama-sama jom kita bertaubat kepada Allah. Nak mengkritik tidak salah, tapi kritiklah dengan iman, bukan dengan hawa nafsu. Sebab Nabi sebut, wal ahmaqu manittaba'a hawahu, orang yang bodoh adalah orang yang menurut daripada hawa nafsu. Daripada apa yang berlaku hari ini, saya rasa satu hikmah yang besar, sama ada daripada kalangan staf KKM ataupun jemaah tabligh ataupun kepada kita netizen-netizen yang sangat banyak masa ini, berkaitan hikmahnya tuan-tuan, ketika kita pandang bagaimana staf-staf KKM kita dah buat satu kerja yang sangat profesional dan sangat bermanfaat. Buktinya apa? Kalau kita tengok, walaupun Malaysia hari ini secara rasmi pada 25 hari bulan 1796 kes yang positif, tetapi kita baru mencatatkan 20 kematian, ataupun dalam segi bahasa conversionnya hanya 1% sahaja kematian. Dan benda yang sama berlaku, hikmah kenapa Allah memilih jemaah tabligh yang mana mengalami simptom di antara kluster terbesar. Alhamdulillah tuan-tuan, kalaulah Allah takdirkan berlaku pada jemaah yang lain, kita yakin akan mendatangkan lebih banyak masalah. Buktinya di mana? Mana-mana yang berlaku di Itali pada 10 hari bulan ketika Itali mengisytiharkan lockdown, 10,000 rakyat dia pakat balik kampung. Orang lockdown, mereka buat lockdown tuan-tuan, pakat duk balik-balik kampung. So apa yang berlaku? Pada 11 dan 12 hari bulan, kerajaan Itali mengeluarkan arahan agar balik yang 10,000 ni untuk buat check up. Maka tuan-tuan, less than 20% yang pergi serah diri, yang lain semua menyebarkan. Tetapi apa berlaku di Malaysia? Jemaah di Seri Petaling, jemaah tabligh ini, more than 90% bagi kerjasama. Ya, ada daripada mungkin beberapa orang yang hari ini duk buat kerai pala, ataupun mungkin mereka tidak dapat maklumat. Kita bersangka baik, berimanlah bahawasanya mereka daripada kalangan staf KKM dan juga daripada kalangan jemaah tabligh, mereka semua bukan wali Allah, mereka juga adalah manusia yang dalam setandan pisang pasti akan ada buruknya. Dan hari ini solusi dan juga hikmah yang dapat kita ambil hari ini, pastikan tuan-tuan kita memandang dengan pandangan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan percayalah, ada perkataan kita yang mungkin kita telah menyakitkan hati-hati staf KKM, yang kita telah mungkin menyakitkan hati staf daripada jemaah-jemaah tabligh ini. Maka janganlah tuan-tuan, mereka dah bagi kerjasama dan komitmen yang sangat terbaik dan sangat hebat. Maka sama-sama kita doakan, daripada kita memilih untuk menyebarkan kebencian, lebih baik kita memilih untuk menyebarkan kasih sayang. Sekadar dulu, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh.